Let's go. もう、友を求めておるよ。この胸に組む手際を。 Transforma. Chewy. Miau, miau. Miau, miau. Nem sabia isso. Satu kali try saja. Oh iya. Macam mana kau jadi bos? Macam mana kau jadi bos? Susah lagi bos yang besar tu. Ini pun senang bos dia. Komon lah. Bisa sampai sana ya. Wah, cantik dia punya garden loh. Musang putih. どうして人は先日、トウキチロウ殿が 人が人たる限りは、それが世の理なのでしょう。Bagi aku tu fox lah. Bagi aku, gitu ada suruh jaga. Yes.